các bạn. Ini ya? Ya, sini. Kita kat ni bang, sini tak boleh kita mandi. Ha? Sini saja. Sini saja mandi. Ha. Oh. Nah, kalau di sana tu begini saja gaun, takkan gaun. Yeah. Begini. Itu ikan apa tu? Ikan bilis. Kamu tahu tak? Ini. Oh, itu ikan. Ini ikan warna-warni. Apa lah, kita mandi dulu lah. Ha. Thank you.
YouTube, pasal YouTube. Lagi banyak. Landak lut, ibu. Kan todak. Wuih, kan todak, ibu. Landak lut. Lagi banyak, ibu, landak lut. Tu. Tu dia. Tu nampak ikan mana, ibu. Kan todak. Ini belah ni, Zim. Bayan. Kayaknya ni. Ni ikan makan kura. Dia kampung.